يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانة اشتقنا لك. فقالوا يا رسول الله إنهم يحدثوننا أحيانا بشيء فيكون حقا. وهي رسول الله mereka إنهم يحدثوننا أحيانا بشيء فيكون حقا. Mereka itu cerita kepada kami sesuatu benda yang kadang-kadang betul. Hak tok bomo, tok bomo tilik dok habaq ni jadi sungguh. Hak depan habaq tu betul. Faqala Rasulullah, Nabi pun kata, tilkal kalimatu minal haq yakhtafuha al-jinni fayaqurruha fi udhuni waliyihi qarrad dajjaja fayakhlituna fiha akthara min 100 kadhba. Muttafaqun alaihi riwayat Bukhari. Nabi kata itu kalimah yang benar yang dicuri oleh jin. Fayaqurruha fi udhuni waliyi, fayaqurruha, dia macam yaqur yakni macam dia bisikkan, dia bunyikan di telinga walihi, wali dia. Pasal wali ni ada dua jenis, satu wali Rahman, satu wali syaitan. Kalau dia kata hak tuan-tuan pis ni, dia ni hebat wali, kata memang wali syaitan. Wali ada dua, waliur Rahman. Sebab tu Ibn Taymiyyah tulis kitab baina awliya'ir Rahman wa awliya'is syaitan, antara wali-wali Ar-Rahman dan wali-wali syaitan. Quran menyebut awliya'i, wali-wali syaitan. Nabi kata dia curi, dia bisikkan ke telinga walinya, qarrad dajajah, macam dia bisik qarrad dajaj ni, dia macam bunyi, tahu ayam tina bunyi tu apa, panggil bunyi tu taulah, nak tak ketok-ketok. Ha, maksudnya dia bunyi macam ayam bunyi di telinga ni. Fayakhlitun fiha akthara min 100 kadhbah, Nabi kata bercampur aduk lebih daripada 100 pembohongan. Ada hak betul tu tapi campur dengan hak tak benar. Dia curi maklumat sebahagiannya. Saya buat contoh simpel, sebahagiannya dia curi kalimah jin. Jin ni macam-macam. Kita ni syaitan sentiasa ada dengan kita. Dan syaitan yang ada dengan kita ni, kita pi mana syaitan tu ada. Bila kita pi rumah bomo tu, bomo tu ambil maklumat kita, syaitan dia ambil maklumat daripada syaitan kita. Dia ni 2-3 hari ni apa-apa semua. Jadi mungkin sebahagian maklumat tu kita tak tahu. Tapi syaitan ni dia tahu, dia duk pi merata, dia duk tengok kita. Dia kata hang ni 2-3 hari lepas bukan pi sekian-sekian. Betul. Cara tu buat terkejut saya. Duit pun duk ketang lah ni. Kan? Betul. Ada dak orang sekian-sekian rupa dia tinggi-tinggi, rambut rinting-rinting, kulit gelap sikit duk main bercakap. Ada. Ada. Saya kenal. Bukan orang lain lah dia tu. Hak dia habak tu betul. Tapi kata tuduh hak dia tu buat tu bohong. Hak tu kerja syaitan pelaga. Tapi tang tuduh. Dia kata kalau tak betul macam mana bomo boleh tahu. Dia tu heran macam bomo tu tahu. Bomo tu ambil maklumat daripada syaitan kita, bagi pada syaitan dia. Ni semua geng-geng syaitan, kelab syaitan. Jadi dia bagi maklumat, dia bisik dia tengok dia, dia bagi maklumat. Hak betulnya hak tu saja. Hak lain tu bomo periang, dia perindang lah. Dia ni tak boleh selesai benda ni, nak kena buat begini. Puan pengerah kot ni. Habak dua rompan, dua habak lah apa pun bagi suku lah. Nak minta ingat pun malu, habak suku dia takkan nak bagi suku dia. Buah lah 50 ringgit suku kan. Tidak bagi suku saja, tentu dia kata kita tinggal suku. Dia kata yang penting dia dapat duit, kita dapat syirik. Ya tayyiba ya tayyiba ya dawal ayyana ishtiqna.